Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Mu'alim Muhammad Syafiq bin Muhammad Hashim, merupakan guru di Sekolah Datafis Negeri Pahang, Tanjung Lumpur. Pada hari ini, ana akan menceritakan atau memberi sedikit penerangan berkenaan dengan kaedah hafazan yang kami gunakan di sekolah ini. Okey. Kaedah hafazan yang kami gunakan ialah namanya kaedah al-fatanah. Kaedah al-fatanah ini merupakan kaedah yang dicipta oleh pengarah kita sendiri, iaitu Ustaz Syahrul Kanain. Okey. Kaedah al-fatanah ni, kalau kita tengok kat sini, dia menggunakan kaedah pengiraan 10-10-5. Apakah 10-10-5 ini? Okey. 10-10-5 ini, okay, yang pertama ialah 10. Okey, 10 yang pertama ini merupakan hafazan dengan guru. Bermakna anak-anak akan ikut setiap bacaan guru. Terutamanya guru tu akan memfokuskan kaedah bacaan yang betul secara tartil dan bertajwid. 10 yang kedua pula ialah selepas anak selesai mengikut bacaan guru sebanyak 10 kali. 10 yang kedua ni merupakan ulangan ayat yang dihafal dengan guru tadi, dan anak-anak perlu mengulangnya sebanyak 10 kali secara individu tanpa melihat. Yang 10 awal tadi perlu melihat Al-Quran sambil mendengar guru baca, sambil mengikut bacaan guru dan sambil melihat Al-Quran. 10 yang kedua, anak-anak perlu membaca tanpa guru, tanpa melihat Al-Quran. Dan 5 yang di bawah ini merupakan ulangan, di mana ulangan ni akan berlaku apabila anak-anak itu sudah menghafal 2 ayat dan ke atas. Kalau 1 ayat, ulangan 5 ni takkan jadi, kecuali kalau anak-anak ini sudah menghafal 2 ayat dan ke atas, baru kita akan mula membuat ulangan yang 5. Okey, mana 10 kali yang atas ialah 10 hafazan dengan guru, 10 kali yang kedua ini ialah ulangan ayat hafazan secara individu, dan 5 kali ini ialah 5 kali ulangan hafazan selepas anak-anak menghafal 2 ayat dan ke atas. Okey. Secara penerangannya, saya akan menggunakan buku ini. Okey, pihak kami akan menggunakan buku ini. Okey. Ibu apa boleh tengok pada buku set ini. Okay, nampak kan? Kami akan menerangkan buku ini untuk bahagian atas sahaja. Pada bahagian bawah ini, kami akan terangkan apabila kita bersemuka nanti. Kerana anak-anak ini sedang berada di rumah dan pantauan daripada ibu bapa, jadi kami akan menerangkan penggunaan tentang yang bahagian atas ini sahaja. Okey. Kalau kita lihat dekat sini, untuk bahagian hafaz surah dan ayat, ibu bapa perlu menulis contoh surah An-Nas ayat pertama. Okey. Yang hafaz ni, hafaz yang pertama ni ialah hafazan dengan guru ataupun dengan ibu bapa. Contoh saya bagi. Qul a'udhu bi rabbin nas. Okey, anak-anak akan ikut. Qul a'udhu bi rabbin nas sebanyak 10 kali. Setiap kali bacaan akan ditik 1. 1 sehingga cukup 10. Dan hafazan yang kedua, hafaz 2 ni ialah anak-anak secara individu. Selepas anak-anak baca dengan guru dan ikut guru baca sambil melihat, kemudian anak-anak akan membaca tanpa melihat Al-Quran dan tanpa bantuan daripada guru. Jadi anak-anak akan baca sebanyak 10 kali. Sebagai contoh, Qul a'udhu bi rabbin nas. Tik 1. Qul a'udhu bi rabbin nas. Tik 2. Sehingga 10 kali. Untuk hafaz ulang 5 ini, untuk hafaz yang ketiga, iaitu yang 5 di hujung ni, untuk ayat pertama tak akan berlaku. Ini akan berlaku pada ayat yang kedua. Contoh ayat kedua, surah An-Nas ayat yang kedua.
Bila guru dah baca Malikinnas. Okey. Untuk hafaz pertama anak akan ikut sampai 10 kali. Dan untuk hafaz kedua anak akan baca secara individu Malikinnas. Tik juga sampai 10 kali sama macam yang saya bagi tahu pada awal tadi. Dan masa inilah bermulanya hafaz yang ketiga, iaitu 5. 5 ni bermaksud ulang. Okey, ulang macam mana? Okay, anak-anak ini akan ulang daripada ayat 1 sampai ayat 2 sebanyak 5 kali. Sebagai contoh. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas. Okey. Tik sampai 5. Dan ianya akan berlaku sehingga habis surah tersebut. Okey, itu sahaja penerangan daripada saya. Sekiranya masih ada kekeliruan, boleh menghubungi pihak pengurusan kami, iaitu guru besar kami ataupun guru-guru yang lain. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.